Pengusaha sektor pelancongan digesa agar tidak bersikap sambil lewa. Ia termasuklah pelaksanaan saringan kesihatan terhadap pekerja yang terlibat dalam sektor berkenaan. Pengarah Kanan Bahagian Domestik dan Acara Pelancongan Malaysia, Datuk Dr. Ammar Abdul Ghaffar berkata, keengganan pematuhan SOP boleh meningkatkan risiko jangkitan dalam kalangan pemain industri yang menjejaskan persepsi pelancong domestik terhadap fasiliti pelancongan negara. Sebab the worries now adalah orang takut untuk melancong sebab kita tak tahu orang itu sihat atau tidak. But with the sijil, that is satu guarantee that orang itu sihat. Bila dia pergi ke hotel ke, dia pergi ke product owner ke, homestay operator ke, orang yang mengendalikan homestay itu pun ada sijil. So kita bila ada benda ni, kita boleh wawarkan, these are the measures that take by us. Not only kita yang product operator dan sebagainya, kita tahu hotel association pun dah buat sanitizing and other things. So itu merupakan jaminan kita. So kita nak supaya keyakinan itu datang kembali kepada pelancong di samping kita punya attractive packages yang kita buatlah. Jelasnya, selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Malaysia Tourism Council dan 3G Technology Sdn. Bhd bagi perkhidmatan saringan COVID-19.